Assalamualaikum geng, bersama aku lagi Zafri dalam YouTube channel Wibro. Hari ni kita nak baca One Piece chapter 1050. Tajuk dia Honor guys, Honor. By the way, untuk sesiapa yang baru dekat channel ni, walaupun ini manga reaction, aku takkan letak manga panel dekat mana-mana part of the video. Why? Because kita tahu recent cases apa yang dah terjadi dekat channel ID Studio and the show. Channel diorang dah kena terminate, dah kena buang sebabkan ada manga panel. So aku risau, aku takkan letak langsung, aku takkan ambil risiko. And please support this those two channel, ID Studio. The show pun ada channel baru, the show review. So itu sajalah penerangan aku. Jom kita baca One Piece chapter 1050. 1049 Kaido macam dah nak kalah ataupun dah kalah. Kita tengok 1050 ni adakah dia betul-betul kalah ataupun tiba-tiba dia bangun balik. We'll see, we'll see. Okay, tajuk. Oh, dia punya cover page ni, nampaknya adik-beradik Wing Smoke dah datang. Reju, ada Ichiji kot ni. So, bila diorang yang datang ni, kenapa aku macam bukan kecewa, macam sebab kalau diorang yang borak, diorang yang buat porak-peranda ni, most probably bukan daripada Blackbeard lah. Tapi itu belum confirm lagi kan. Tak tahu, Blackbeard pun ada juga. So tengoklah, aku dan ramai lagi orang berharap yang ada Blackbeard lah dalam Whole Cake Island ni kan. Harap-harapnya ada lah. Okay, sambung kepada chapter. Okay, sambung yang lepas ni, Kaido masih lagi ke tanah, jatuh ke tanah. Okay, teruk. And then dia dah berubah ke arah human form. Okay, hole made by Big Mom. Damn, hole made by Kaido. Dua-dua jatuh ke tanah, mat. Big Mom dengan Kaido, dua-dua ke tanah. So, jauh betul ni. Ni ada air, ada crack semua ni. The sky is above Wano. So, Luffy, kita nampak Yamato pergi kat Luffy, Onigashima. Okay, Luffy pun dah jatuh ni. Kaido kalah, geng. Kaido dah kalah. The declared victor of the rooftop battle has been revised. Pemenang sebenar, pemenang yang sebelum ini dah dikena tukar. Pemenang yang sebenar adalah Monkey D. Luffy. So nampak Yamato senyum dekat Luffy. Luffy pun senyum sikit. Kita ada Momo. Up, up and away. Penduduk Wano, walaupun dia orang tak tahu, lebih dia orang nampak happy. You guys really are something. I cannot believe it. So Yamato cakap dia tak percaya apa yang dia orang dua dah buat. Meanwhile in the capital, the festival has finally started to die down. Festival dekat Wano capital dah nak habis, dah nak berakhir. Kita ada toko Lentengu Yamahitetsu. Up, up and away. Okay, ada flashback sikit kat sini. Toko kata, I heard someone say that daddy knew they will kill him because he used to be a really really big deal. Toko kata ayah dia tahu. Siapa nama ayah dia, lupa lah, yang kena bunuh tu. Tak ingat nama dia. Okay, tapi aku tahu siapa. Ayah dia tahu yang dia akan mati. Okay, Yasui, Yasui, yes, nama dia Yasui. Sebab dulu dia tu orang besar, Yasui kita tahu, Damio. Okay, but that he decided to let himself get caught anyway. Why would he do that? Kenapa dia buat benda tu? Kenapa dia buat diri dia kena tangkap? Ebisu Town, friendly resident Oddball shall now make his grand final journey. Yasui Dono, yes, nama dia Yasui Dono, gave his life in order to give this country one last chance. Yes, Yasui, pengorbanan Yasui. Kalau tak ada pengorbanan dia, mungkin kita takkan menang perang Wano ni kan. Dia yang menggerakkan Kinemon dan others ke tempat yang betul. Dia punya hint tu, if he did not, the embers of hope we entrusted with would have been snuffed out in an instant. He sacrificed himself for the future.
Yesu kata, Yasue dah berkorban untuk masa depan Wano. Kita ada flashback lagi. Hahaha, Toko, don't tell me you ate that fruit. Well then, why don't I have a bite too? So, dua-dua dah makan buah smile and we know what happened. Dua-dua dah kena gelak, ketawa sampai mati. He hope that one day you will be able to live happily. So it was for me. That's right. Then let me change my message. How's this? Okay, so Otoko tulis something dekat lantern ni sampai Hideyatsu nak menangis. For a samurai, there is no greater honor. Oh, Otoko tukar daripada I want to see you daddy kepada thank you daddy. Thank you daddy. Terima kasih. Toko gelak. Okay, ni macam emotional sikit kat sini. Kalau kat anime mesti dia dah tambah lagu sini bagi sedih semua. Up Up and Away, Lantern Festival. Okay, Onigashima. Kita ada Neko Mamushi Disur Su apa? Sur Take me, this takes me back. They are sky lanterns from the fire festival. Now then. So ada orang jerit, everybody, listen up. There is no doubt about it now. Luffy drilled Kaido straight down into the ground. So bagi pengumuman yang Luffy telah membawa Kaido ke bumi, ke tanah, ke lubang cacing. And Momonosuke sama use his gigantic dragon form to prevent Onigashima from landing. Dan Momo menggunakan bentuk naga besarnya untuk menghalang Onigashima daripada terhempas. That pink dragon was Momonosuke-sama. Seriously? I had no idea he had a fruit power. Okay, so orang-orang Wano baru realize. Lions baru sedar. It's been 20 years since this feud over Odin's regret began. And now it's finally over. Okay, semua dah bersorak. Nampak ada retak kat sini. Kita ada double spread panel. Oh, nampak macam nak menang kan ni kan. We have won. Kita dah menang. We beat two emperors of the sea. I never expected us to survive. Kita dah mengalahkan dua maharaja lautan, Big Mom dan juga Kaido. Nampak muka-muka Skybird, nampak muka Kid, Law, apa ada lagi? Straw Hat took down Kaido, Nami, Otama, Yogoro, Marco kat belakang ni. Chopper, these two are in bad shape. Chopper, Zoro's not opening his eyes. So siapa yang ni? Siapa yang tengah injek selain Zoro? Robin? Dr. Chopper, we need you. Maybe there's too many casualties coming in. Okay, ramai orang tengah sakit kali. Zunisha. Okay, Momo tengah borak dengan Zunisha ke? Can you hear me? I have given a lot of thought. Boleh dengar ke? Huh? What? Momo kata, I decided not to open our borders just yet. Aku buat keputusan untuk tak buka border setakat ini ya, just yet. Very well, I shall follow your lead. I trust your judgement. Zunisha kata, okay, aku ikut kau lah. Kau dah kata macam tu, aku follow lah, Mat. Thank you, I am sorry. What was that, an earthquake? Ada gempa bumi? Ada something lagi ke? Kaido bangkit lagi ke? Your trash are getting ahead of yourself. We still have greater numbers than you, okay. So, kuncu-kuncu Kaido masih lagi tak mengalah. You shouldn't have let your guards down. Just give up. There's no way Kaido actually lost with a crew of an emperor after all. Dia orang tak percaya. Dia orang menafikan yang Kaido kalah. First stage of grief. Denial. Wanna scrap? I've got tons of fuel left in the tank. Not so fair, Frankie. Hold it, Beast Pirates. You left already spared once. Okay, Yamato masuk campur. Yang Master Mamato, we... Our general just stopped Onigashima from plummeting to the ground. You are talking like you are on their side. Oh, our general, bye.
If you keep fighting after being saved by the enemy that beat you, I personally grant you to dust myself. Okay, so yang matu kata, kalau kau nak lawan lagi, aku yang akan kalahkan kau. Ada quake lagi. What's that an earthquake? What now? Kat hidung Nabi Imam ke ni? Underground. Magma pool baik. Mana baik masuk lubang magma baik. Terbakar ke mat? Macam mana dia nak mati ni kan? Macam mana kat hidung Nabi Imam nak mati tu? Udon prisoner mine one. Kat Udon prisoner, earthquake lagi. There's an unusual activity on the surface of the sea. Okay. Something apa ni? Alright, decisive battle in the skies of Wano. Victor, Straw Hat Luffy. Pemenang, Straw Hat Luffy. What? Siapa yang buat announcement ni eh? Is an underwater volcano erupting? Okay. Apa ni? Apa jadi ni? Apa jadi ni? An explosion that came from near Ulu. No way, was it Onigashima? Kaido and his minions are up to something. Okay. Worry not, everything is not under, everything is under control. Okay, so Momonosuke datang ke Flower Capital, ke tempat orang Wano, and diorang semua terkejut. Diorang ingat ni Kaido. Kaido-sama, what is he doing here? This is our one day to free. Do not be alarmed, I am not Kaido. Aku bukan Kaido, jangan takut. In fact, the eruption was the final send-off for the supreme commander of the Breeze Pirates. Shit, nice, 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 nice. Ada Komurasaki dengan Red Scabbard kat belakang. There's more of them. Komurasaki-sama. Is he a ghost? There was a funeral and everything. Are we dreaming? Oh, diorang tahu kan? Komurasaki ni patutnya mati kan? Tapi ni tak. That beauty cannot be fake. Boss Kyoshiro, where's your patented ponda? Okay, dia punya tu kan, rambut dia. Well, this is going to be a long story. First, allow me to present the new Shogun of Wano. So, siapa Shogun of Wano? Momo ke Lady Yori? Damn, Kaido betul-betul kalah lah. It's the end. Guys, Kaido dah kalah tu. Kaido dah kalah. The raid does not end in failure, Mr. Moch. Tapi cerita dia, cerita dia apa? Cerita Kaido dengan Bimam tu kan? Takkan dia orang, dia tak mati. So kalau dia orang dah bangun balik, apa jadi kan? Macam mana ender tu ada kan? Takkan Kaido nak tiba-tiba belah daripada Wano kan? Okay, cerita chapter ni panjang juga sebenarnya. Panjang juga. Perhati dengan chapter ni sebab dia ada banyak isi. Tapi flashback Kaido dah tak ada lah. Sikit tu je lah flashback Kaido. Damn. So chapter ni bermula dengan pengumuman kekalahan Kaido. Lepas tu ada pasal perbualan Lady Otoko dengan Text 2 Lantern ni, and then diorang meraihkan kemenangan ni, and then Momo borak dengan Zunisha pasal Wano punya border, yang tu pun boleh bincang lagi. And then last sekali diorang ada lagi volcano eruption lah. Semua orang perasan ada quake. Lepas tu Momo datang Power Capital, Lady Hiyori pun datang, dan Denjiro kata kita ada new Shogun of Wano. Itu sahaja reaction aku untuk One Piece chapter 1050. Wow, banyak benda jadi kat chapter ni. Kita kena akur lah yang Kaido dah kalah. Kaido dah kalah, geng. Kaido dah kalah. Kita jumpa lagi dekat video akan datang. Thanks for watching. Jangan lupa like, share dan subscribe. Assalamualaikum. Ciao.